Majlis Perundingan Mukim dan Kampung di negara ini ditubuhkan adalah bagi mempertingkatkan lagi kesejahteraan, kebajikan dan menangani apa jua masalah yang boleh menjejaskan keharmonian, keselamatan, ketenteraman kampung atau mukim masing-masing. Majlis-majlis perundingan kampung merupakan tulang belakang ataupun jentera penggerak dalam pembangunan dan kesejahteraan sesebuah kampung yang memainkan peranan penting dan bertanggungjawab dalam mengurus, merancang dan melaksanakan aktiviti dan projek kampung. Keberkesanan majlis-majlis perundingan kampung bergantung kepada tahap dan daya kepimpinan ketua kampung selaku pengurusi majlis perundingan kampung dan keupayaan ahli-ahli jawatankuasa majlis perundingan kampung dalam membantu ketua kampung mengurus dan mentadbir kampung serta merancang dan melaksanakan aktiviti-aktiviti yang memberi faedah kepada anak buah kampung dengan berpaksikan semangat muhibah, bermuafakat, bergotong royong serta hormat dan menghormati dengan rancangan-rancangan yang lebih kreatif dan inovatif yang dapat menonjolkan dan mendatangkan impak. Menemui ilmu hurus tadbir kampung dan komunikasi yang berkesan merupakan antara asas yang membawa kejayaan program kerja sesebuah majlis perundingan kampung itu. Baru-baru ini telah berlangsungnya mesyuarat agung buat kali kedua bagi Majlis Perundingan Kampung Puni dan Ujung Jalan, iaitu bagi membubarkan ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung bagi sesi 2006 hingga 2011 dan melantik ahli-ahli jawatankuasa yang baru bagi sesi 2012 hingga 2017. Mesyuarat diadakan bertempat di Balai Raya Kampung Puni. Majlis telah dimulakan dengan ucapan alu-aluan daripada pemangku Ketua Kampung Puni dan Ujung Jalan Yang Mulia Awang Haji Hamdan bin Haji Awang Besar selaku pengerusi Majlis Perundingan Kampung Puni dan Ujung Jalan dan diikuti dengan ucapan alu-aluan daripada pemangku Pegawai Daerah Temburong Yang Mulia Awang Suhara Fadzali bin Yusuf antara lain menjelaskan supaya para penduduk kampung dapat memilih ahli-ahli majlis perundingan kampung yang baru yang sanggup berkorban dan memberi khidmat dalam merancang dan melaksanakan aktiviti-aktiviti yang memberi faedah kepada anak buah kampung dengan berpaksikan semangat muhibah, bermuafakat, bergotong royong serta hormat menghormati di kalangan penduduk kampung. Pada bulan Mac yang lalu kita telah sama-sama melihat, mendengar ataupun membaca dalam media massa mengenai kejayaan yang telah diperolehi oleh beberapa buah majlis perundingan kampung di Majlis Anugerah Kampung Cemerlang peringkat kebangsaan kali kedua termasuk dua buah MPK dari daerah Temburong sendiri yang telah memenangi anugerah gangsa dan anugerah penghargaan pertama. Kejayaan yang telah dicapai oleh majlis-majlis perundingan kampung berkenaan jelas membuktikan bahawa majlis-majlis perundingan kampung adalah sangat relevan dan memainkan peranan yang besar dalam pembangunan, kemajuan dan kesejahteraan sesebuah kampung itu. Perkara ini adalah selaras dengan matlamat dan tujuan asal penubuhan majlis-majlis perundingan mukim dan kampung yang mana antaranya ialah untuk mengukuhkan keberkesanan institusi ketua kampung dan penghulu mukim sebagai teras kepimpinan akar umbi, memupuk semangat kewarganegaraan yang baik dalam mendukung kepimpinan ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan merancang serta mengusahakan rancangan-rancangan bagi kesejahteraan rakyat dan penduduk.
Majlis juga diselajurkan dengan penyampaian sijil-sijil kepada ahli-ahli jawatankuasa Majlis Perundingan Kampung Puni dan Ujung Jalan bagi sesi tahun 2006 hingga 2011 yang disempurnakan oleh pemangku pegawai daerah Temburuk. Jadi mungkin boleh jelaskan melalui Biro Wanita Majlis Perundingan Kampung Puni dan Ujung Jalan, apa di antara projek-projek yang telah pun diusahakan oleh Biro Wanita di kampung ini sendiri? Terima kasih. Kalau yang Biro Wanita, kami ada masa ini membuat krisik kelapa, lagi rempeyek, dan masa ini kami sedang juga berusaha untuk membuat keripap daripada cheese. Ahli jawatan kuasa yang ada di Biro Wanita MPK Puni dan Ujung Jalan seramai 15 orang, tapi yang lain-lain yang menyeluruhlah setiap wanita-wanita yang ingin berkeinginan untuk ikut serta untuk membuat projek tersebut, kami alahkan untuk ikut serta dan datang ke Balai Raya Kampung Puni ini. Walaupun kebanyakannya wanita-wanita yang bekerja membuat produk untuk wanita ini, kebanyakannya sudah bersara dan ada yang tidak punya pekerjaan, tapi masing-masing dengan kesibukan persendirian. Jadi kami mengambil kesimpulan untuk bergerak dan mengerjakan apa juga kegiatan, sama ada membuat kue-kue dan berkempen di Balai Raya ini pada setiap hari Jumat. Kami pagi ataupun petang. Kalau kami sudah kerja pagi, jadi petang diterakan ataupun sebelah petang saya kami ambil waktu itu. Majlis Perundingan Kampung Puni dan Ujung Jalan telah mengusahakan pemprosesan telur masin yang mula diungkayahkan pada 30 hari bulan Oktober 2009. Manakala melalui Biro Wanitanya, Kampung Puni dan Ujung Jalan turut menampilkan produk makanan kering yang semakin mendapat sambutan seperti krisik dan makanan kripap. Semoga projek-projek yang diusahakan oleh penduduk kampung di daerah ini akan terus berkembang maju sehingga menjadi sebuah perusahaan yang besar yang dapat menghasilkan sumber pendapatan yang tinggi dan memberikan peluang-peluang pekerjaan yang tetap kepada masyarakat dan penduduk kampung di daerah ini yang seterusnya menyumbang ke arah perkembangan ekonomi negara.